Halo guys, kita bertemu lagi di dalam channel ini pastinya The Twins. Oke. So, kita sambil saya memandu, saya akan membuat video untuk kerajaan baru Malaysia yang saya namakan sebagai era baru bangsa Melayu. Oke. So, dengan itu sah sudah bahwa Perdana Menteri Malaysia yang ketujuh Tun Dr. Mahathir Mohamad telah meletak jawatan sebagai Perdana Menteri yang ketujuh Malaysia dengan dia telah memberikan surat perletakan jawatan beliau kepada Kebawaduli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong. Okey. So, ramai yang sekarang ini memandang beliau sebagai dua muka, iaitu muka yang pertama, di sisi yang pertama ramai yang menganggap bahawa Tun Dr. Mahathir adalah seorang hero bagi bangsa Melayu. Walau bagaimanapun, ada satu lagi golongan yang menganggap Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai satu pengkhianat, seorang pengkhianat bagi parti ataupun Pakatan Harapan. Walau bagaimanapun, satu lagi kumpulan ataupun satu lagi golongan, satu lagi grup yang lain menganggap beliau sebagai hero kepada bangsa Malaysia, bangsa Melayu sebenarnya, kerana beliau mempunyai usaha yang memang sangat berani, sangat-sangat signifikan, dan kelihatan dengan jelas sekali bahawa beliau mau mempertahankan, beliau mau memperjuangkan bangsa Melayu yang bersatu, sehingga beliau dikatakan ingin dalam satu keratan akbar, dalam satu artikel yang lain, beliau dikatakan ingin menendang DAP keluar daripada Pakatan Harapan supaya ada satu pakatan baru dinamakan sebagai Gabungan Pakatan Nasional untuk membentuk satu pakatan Melayu. Okey. Jadi ini merupakan satu era baru di dalam politik negara Malaysia, kerana belum pernah ada terjadi satu ikatan, satu gabungan, satu perserikatan yang mana hanya parti politik bangsa Melayu sahaja yang bersama-sama di dalam gabungan tersebut. So, kalaulah benar seperti yang digembar-gemburkan ini, iaitu beberapa parti akan bersatu menjadi parti gabungan, menjadi satu gabungan perserikatan gabungan nasional, iaitu semua bangsa, parti bangsa Melayu akan dapat bersama, iaitu PAS, UMNO bersatu dan beberapa lagi parti lain gabungan yang akan membentuk satu gabungan baru, yaitu Gabungan Nasional, yaitu Parti Gabungan Bangsa Melayu. Baik, ada pro dan kontra di dalam gabungan ini. Pastinya bangsa Melayu akan pasti teruja ataupun mereka akan rasa lebih yakin dengan parti ini. Tetapi ada juga bangsa Melayu yang melihat ini sebagai satu yang boleh kata juga bahaya, kerana perpaduan nasional pasti akan dapat diragui, kerana pastinya selepas ini pilihan raya, parti yang akan bertanding pastinya akan menyajikan permainan dari segi politik kaum, bukan politik berdasarkan kaum, tetapi politik yang akan memberikan ceramah-ceramah yang akan bermodalkan kepada memperjuangkan sesuatu kaum tersebut. Baik, yang menjadi satu yang membanggakan bagi saya sebagai rakyat Sabah ialah terbukti sekarang ini
satu-satunya negeri yang sebenarnya sekarang ini saya boleh katakan stabil kerajaannya secara politik, secara kekuasaan politik, yang tinggal hanyalah Sabah. Karena di negeri-negeri di Semenanjung Malaysia, dengan perletakan jawatan Tun Dr. Mahathir Mohamad dan dengan perletakan jawatan beliau sebagai Pengerusi Bersatu, dan dengan itu semua yang dilantik secara politik oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad terbatal secara otomatik. Maksudnya ialah sekarang ini kalau mengikut kerusi parlimen, kerajaan di setiap negeri di Semenanjung Malaysia adalah tidak stabil dan sebenarnya bolehlah dikatakan tidak ada kerajaan memerintah. Satu yang sangat istimewa bagi di Sabah ialah Sabah diperintah oleh satu gabungan politik, parti politik yang tidak bergantung pada parti politik yang ada di Semenanjung, kerana Sabah dipimpin oleh Parti Warisan dan juga Parti APCO yang tidak terlibat di dalam perletakan jawatan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Okey, jadi dengan itu Sabah memiliki satu entiti yang sangat special sekarang ini. Apapun terjadi dengan kerajaan persekutuan, dengan kerajaan negeri-negeri yang lain, Sabah tetap boleh memerintah sebagai satu negeri yang sah secara politik, secara Dewan Undangan Rakyat dan secara parlimen juga, bahawa Sabah masih on. Woi, memang luar biasa sekali. Okey, jadi sekali lagi inilah era baru bagi bangsa Melayu yang akan memerintah sebagai satu gabungan parti berasaskan suku, iaitu Melayu. Okey, saya harap secara pribadi kita berharap supaya tidak terjadi satu situasi di mana akan terjadinya sentimen politik perkauman. Saya berharap semoga tidak ada kaum melawan kaum di dalam parti politik, di dalam politik maksud saya. Kita percaya Malaysia akan terus aman, akan terus damai dan akan terus ada perpaduan di antara suku-suku kaum. Soalnya sekarang bagaimana pula dengan parti-parti politik yang berasaskan juga suku kaum selain daripada kaum Melayu? Contohnya DAP, tapi DAP tidak terlalu kepada perkauman sangat kerana ada juga suku bangsa lain di dalam DAP. Tetapi bagaimana dengan MCA, MIC dan parti-parti politik lain yang memang berasaskan kepada suku kaum? Ini akan menjadi tanda tanya yang besar. Adakah mereka juga akan buat satu lagi gabungan kepada mereka sebagai satu gabungan yang sama ada menjadi pembangkang ataupun menjadi gabungan pro kerajaan? Okey, so politik Malaysia berdrama lagi. Kita terus berdoa semoga politik Malaysia akan terus dirahmati oleh Tuhan. Kita berdoa semoga keamanan Malaysia akan terus menjadi aman seperti sedia kala, seperti biasa. Okey, so itulah daripada saya. Teruskan bersama di dalam channel ini. Kamu yang baru,
tolong tekan like, subscribe dan share video ini kepada teman-teman sekiranya bermanfaat. Tahniah diucapkan sekiranya gabungan ini betul-betul terjadi. Saya tetap mengucapkan tahniah kepada gabungan yang baru ini. Inilah era baru di dalam politik Malaysia. Kita jumpa lagi, bye-bye.